misi gelebeh kan. Bila dah gelebeh tu, so kita nak pakai bengkung. Sebelum pakai bengkung, kita pakai dulu lotion borang ni untuk firming. Untuk firming. Kecutkan balik isi-isi kita, dia firm balik kan. Lepas tu, dia boleh melancarkan darah. Bila darah tu jalan tak tak betul, jadi angin. Bila angin, jadi kita jadi pening kepala kan. So, yang mula dah angin main kepala, badan sakit kan. Badan tak larat. Lenguh sana, lenguh sini. Bila angin banyak. So, kita guna lotion herbal boreh. Okay, lotion herbal boreh ni, dia macam ni tau. Nampak tak? Nampak tak? Lotion kita ni, kalau kata tengok real-real ni, dia akan nampak biji-biji herbal. Biji-biji herbal. Okay? Sapu je. Sapu je satu badan. Orang kadang kata lumuk satu badan. Eh? Pakai nipis-nipis je. Satu yang bagusnya lagi, lotion ni, dia tak sejuk berangin tau. Dia sejuk panas-panas, sedap-sedap je. Tak panas sangat. Lepas tu dia tak sejuk sangat. Bila orang pepantang ni, kalau kata lepas mandi, biasanya kita pakai lotion ni lepas mandi. Bila kita mandi je, kita nak apply lotion herbal boreh ni, dia akan jadi sejuk. Ada sengah-sengah yang pakai lotion-lotion yang lain tu, kebanyakan dia sejuk. Bila sejuk, orang dalam pantang ni, kalau sejuk dia macam dah nak kena bentan tau. Dia jadi macam menggigil. Boleh silap-silap, boleh jadi kancing gigi tau. Sebab tu, kita tak bagi panas sangat dan kita tak bagi dia sejuk. Tak sejuk, tak sejuk. Memang selesa. Siapa yang dah try, memang kata okey lah. Memang okey sangat lah. Okey. Lepas tu, lotion ni, bila kita pakai, dah meresap, sapu sampai dia meresap. Dia cepat meresap. Dia cepat meresap tau kulit. Yang syoknya pasal bau dia wangi. Wangi herbal. Lepas tu, dia boleh hilangkan stres kita. Menghilangkan stres kita. Cubalah, cuba. No? Memang Kak Anna recommend sangat lotion herbal boreh ni untuk ibu-ibu mudah. Bawa pi hospital je boleh bawa dah. Boleh bawa dah. Kalau operation tu kan perut selalu kembung. Lepas operate tu memang akan kembung perut. Pasal perut kita dah tenganga keluar baby tu memang kembung. Bawa lotion boreh ni orang kata dapat membantulah sedikit sebanyak masalah angin. Okay. Untuk hari ni Kak Anna share ni je dulu. Nanti Kak Anna akan share pula untuk produk-produk yang lain. Okay. Terima kasih.